parkir minimum tergantung maksimum tergantung di sini itu. Nah, kamu tenang dulu, kita cek itu bal. Aspal tiada jira, aku marga jiran kan? Mana bayi yang marin? Ada undi sah. Abi cuma nak angkur kuruf bayi yang rakah cusa rakan ke? Kanafu namni fa'i mana bitha chu kabdan gamon kuni sin dabrin gamo bayi ajaibadi banki raf kreas dandes utielo ko chu dandes underground illa ma kama la bitu tana kamati smuzi yar hezi ko zali ko sam titi na nafter na nei jala Jalan jalan kan. Boleh cik sah kan apa kata kesi sah? Bank if kira sudah nades. Mana hotel aku sudah nades. Parking di underground itu, ajar mulu sahaja di sana. Hah? Jadi saya pun parking di underground kita. Asyik. Parking yang underground kita, nama alat tunggu itu tiga belas, four itu tiga belas. Gubar ya cuchu. Eh, darah dua batin gas langsung kita tunggu dia. Hah. Kita nak kita balik kita, mana kita nak kita balik kita, mana kita. Karet pasadi ini, karet pasadi cantam lagi. Kare megara targaman. Kare di bawah sedih shantam megara targaman. Mana mana cah aspal terajira aku megar tan. Ajaib semua. Ajaib aja kan mana cie. Eh. Nah, nuni saya akan fakta aspal kira kerana jiran itu, gamuan ada jiran sambil gamuan itu kita jangan macam mana cik kan? Karena full day saya akan fakta. Oleh turun ke sini.
అంటారో బోలే హేసి Bayin sa hula kara duba tini kuni. Okay. Asin kara tijra. Aku marga jirta nama segaran aspal tira. Wala ka boleh jira. Gubba sarra parking parking gi ka gubba inga